Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Perkongsian hari ini ialah penghasilan intro video dengan menggunakan CapCut. Okey, mari kita mulai. Tekan ikon capcut tu. Kemudian new project. Kita cari dulu gambar. Okey, dah masuk satu gambar. Dua gambar je nak pakai. Kemudian masuk satu lagi. Satu lagi ialah di... Okey, ambil gambar ni. Alright. Dah masuk dua gambar saja nak pakai. Dan macam biasa, mula-mula kita make sure format dia. Yang kita kendaki kali ini saya nak 16:9. Kemudian gambar ni saya nak panjangkan lebih kurang 4 saat saja. Okey, dah 4 saat. Tengok kat atas ni. Ini pun 4 saat, jadi total lebih kurang 8 lah. Okey, panjangkan lagi. Okey, lebih kurang 8 saat. Cukup. Intro tak boleh panjang, nanti orang boring. Okey, kita dah ada 8 saat. Okey, mula-mula apa yang kita nak buat ialah kita nak buat gambar ni datang. Klik kat gambar, tekan animation, tekan in. Saya nak buat dia macam ni lah, spin left ni. Tekan spin left. Jadi dia akan jadi macam tu. Okey, dalam masa dia akan jadi macam ni lah. Okey, dia datang macam tu. Dia pusing sikit baru ada gaya. Selepas dia datang pusing, okay, kita letak kat tempat tadi, dia punya garis tu. Kali ni saya nak masukkan efek-efek dia. Jadi, tekan kiri ni sampai jumpa dia tulis efek. Okay, tekan efek tu. Saya ambil yang... Saya suka ambil yang mode ni. Okay, mula-mula saya nak bagi ada asap. Saya ni suka yang ada asap-asap ni. Okey, Milky Way pun okey. Okey, Milky Way ada dua lah nak buat ni. Mula Milky Way main. Milky Way main nampak tu. Milky Way, inilah Milky Way nama dia. Okey. Kemudian letak balik dekat dia masuk tadi. Tekan lagi add effect ni. Masuk lagi satu efek kerana nak masuk asap. Asap dia punya nama dia adalah mist. Purple mist, nampak yang purple mist. Okey, nampak. Okey, sekarang kita ada asap purple mist. Okey. Dan ini nak bagi betul-betul sampai habis gambar ni ya. Jadi letak garis tu, tarik yang ni. Okey, lebih kurang lah. Ini pertama tarik. Okey. Okey, asap. Okey. Okey, bila dah jadi asap. Okey. Lebih kurang pada 25 saat ni. Tambah lagi efek. Jangan tulis change effect, tambah add effect. Kali ni nak bubuh kilat. Kilat dia duduk dekat nature. Okey, nature dia macam-macam vortex, background, petal, asap lagi pada fog. Okey, saya nak ambil explosion pada. Lebih saya nak ambil lightning. Okey. Dan lightning ni pun sampai sini sudahlah. Okey. Jadi sekarang datang asap Milky Way and then lightning. Okey, cukup. Kemudian antara dua gambar ni kita masuk transition. Jadi saya suka transition yang kamera ni. Kamera ya. Cari tengok yang best sikit. Cari kita tengok yang mana best. Slide kot. Slide tak best.
Efek lah, efek split ni. Tak. Baik, korang ambil dalam 0.8 second. Okey. Jadi kat sini nanti lightning apa semua zap putih masuk pada masuk pada ni. Okey, bila masuk ni dah masuk dekat sini. Ada asap lagi, tak apa. Bila masuk ni saya nak add effect lagi. Stiker nama dia. Okey, stiker pilih yang bintang ni. Okey, saya suka bintang ni. Dah survey dah sebelum ni, bintang ni cantik. Jadi saya nak ambil bintang ni. Bintang ni cantik. Okey, letak dia di atas sikit kat sini. Kalau nak kecil pun tak apa. Okey, bintang dah ada, nampak. Okey, tambah lagi bintang. Jadi bintang tadi apa? Bintang ialah stiker pula. Stiker. Pergi ke bintang. Ni saya suka bintang ni, berkelip-kelipan cantik. Wow. Okey, penuhkan kat sini. Okey, tekan centang. Mari kita tengok. Jadi datang tu bintang. Okey, cantik lah. Bila dah main bintang, okey, bintang dah datang, saya nak datangkan pula tulisan. Okey, kat sini tulisan akan datang. Jadi kita akan add text, tapi tag yang jenis template text, tag template. Okey, dia ada macam-macam tu, keluar macam tu. Zap dengan perfectly lover, boleh pilih. Ni ada macam-macam, tapi saya nak pilih yang ni, title pun ada, tapi saya nak pilih yang ni, newsnya, yang dia datang lepas tu dia keluar. Okey, yang ni cantik kan, yang ni. Ni breaking news. Okey, yang ni breaking news headline semua. Jadi tekan kat headline tu, kita boleh tukar dia punya. Sini saya nak tulis you macam tu. Okey, kemudian dekat kod human ni saya nak tulis saya punya channel. Ni terpulang lah, non channel. Macam tu. Jadi nanti dia akan datang. Okey, tapi saya nak dia keluar. Dia keluar awal sikit nanti. Jadi dia akan jadi macam ni. Okey, masuk channel, betul dia keluar balik. Kemudian pada 0.6 ni, saya akan splitkan dia. Tekan pada logo ni, splitkan dia. Lepas tu pilih logo yang ujung tu. Kali ni saya nak masuk animation lagi, saya nak masuk combo. Combo ni ada macam-macam pilihan, cantik, boleh pilih. Tengok dia boleh jadi macam tu. Dia boleh jadi macam ni. Kan, dia boleh jadi macam ni. Wow. Jadi saya nak pilih satu lah. Tak tahu yang mana lagi ni. Rambang mata ni, tengok. Dengan sekali klik terus jadi. Oh, yang ni, wow. Yang ni menarik kan ni. Ataupun macam ni. Jadi dua. Okey, boleh lah tu. Alright. Dan kalau
Okey, dia jadi macam tu. Dan ini saya boleh panjangkan dia supaya bintang so bintang tu terus bersinar. Terus bersinar. Okey. Macam tu. Jadi dia akan jadi zoom. Macam tu. Last. Okey, secara umum dia macam tu lah. Ada bintang, ada gambar kita. Zap. Bintang, zoom. Okey. Sebelum masuk ni, nak tulis sikit lah perkataan. Sini nak tulis welcome. Okey, add text. Welcome. My channel. Okey, macam ni katakan. Jadi kecilkan sikit. Tak bawah. Okey, macam tu. Dan kita boleh stylekan dia. Nak style macam ni ke? Okey, katakan nak style macam ni. Background pun boleh ubah. Katakan tak mau. Okey, dah. Animatikkan dia sikit. Macam tu. Tak best. Ambil macam ni ke? Dissolve. Atau macam ni. Ni. Spiral. Alright. Spiral, okay. Welcome to my channel. Okay, kemudian yang best dia, kita boleh tukar dia kepada suara. Welcome to my channel. Yeah. Generating. Okay. Jadi, ni macam ni. Welcome to my channel. Okay, ni pendek sikit. Okay, macam ni boleh. Welcome to my channel. Alright. Welcome to my channel. Okay, ada datang je ni. Okay, last kali kita nak masuk bunyi-bunyian audio lah. Jadi, kita tekan audio. Kita jangan ambil sound, kita ambil efek punya sound. Ni yang best ni, efek punya sound. Try tengok. Ni boleh. 2 saat je. Tekan ni. Jadi ini akan datang. Welcome to my channel. Kan ada bunyi tanda. Welcome to my channel. And then welcome to my channel ni mungkin boleh anjak sikit. Okay, macam tu. Welcome to my channel. Macam tu. Kemudian selepas pada ni kita masuk bunyi lagi. Okay. Efek ya. Efeknya sound. Kita ada. Okay. Sekarang ni kita akan ambil. Ini animal. Ni music. Boleh check. Bolehlah ni. Welcome to my channel. Okey, lebih tak malah banyak sangat. Ini sampai dekat sini. Dekat sini boleh kot. Welcome to my channel. Band dia je. Welcome to my channel.
Boleh lah tu. Kita pendekkan sikit. Walaupun dia panjang tapi dia bunyi sikit je. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Okay. Welcome to my channel. Okay. Kemudian kat sini saya nak masuk kat transition ni. Kita bunyi drum sikit kot. Ni. Okay. Jadi. Welcome to my channel. Okay, ni kena tarik sikit. Nah, bagi pas. Ni drum. Okay tu. Lepas tu, selepas pada bunyi flow ni, mungkin boleh masuk lagi muzik. Kita cari yang best sikit. Okay, try yang ni. Okay. Ni kita boleh potong muzik ni kat sini katakan. Split. Pilih ni boleh delete. Jadi ni pun sama. Split. Ambil bambu ni, delete jadi Channel. Okay. Yang ni kita juga boleh buat fit out duration. Welcome to my channel. Tu. Dia sampai sini dia akan fit. Background muzik ni bersama ujung ni. Pergi kepada fit. Okay, kita bagi ada fit sikit. Okay. Kita ada background. Stop tu baiklah. Welcome to my channel. Okey, dan kalau rasa okey lah kot. Jadi bila semua dah siap, tekan yang atas ni untuk kita export. Biarkan dia 30, 720, export. Jadi dia akan keluar macam ni. Jadi itulah saja perkongsian untuk kali ini.